Amit kedua ada. Ada kedua. Ada tu mana pertama Muftas. Masuk di air dia masuk di arah dia muhtah ketul ketul dengan air sahaja ketul dengan isnya sahaja dia masuk dia kemahalan kerata tu waktu tu lelah-lelah dah tu nak tahunya pun sana Al-Kalamu Al-Kalamu isi ulama nahu kena ada pak karo kena ada lafaz muraka mufi wadhi wadhi Arabi dah baru soh dikatakan kalam si ulama nahwu li'annahu laisa bilafuzin li'annahu la ta'ali jadi elak pada kata la yusamma kalaman fi istilahiyan sebab apa tiada nama kalam li'annahu kerana bahawasanya ma laisa bilafuzin laisa bilafuzin ay laisa lafuzan kerana bahawasanya ma laisa bilafuzin kal isyarati wa ma yufhamu min hal syai'i itu laisa bilafuzin ay lafuzan ia tiada ia ia ma laisa bilafuzin tu ia lafaz ia bukan lafaz isyarat tunjuk bukan belapa kelakuan seorang tu merah muka ke dia oh tu bukan belafaz maka kalau bukan lafaz bukan kalam sebab syarat nak kata kalam segala makna nak belafaz dia pertama so wal murakkabu ya'ani ma tarakkaba masuk dah habis dah wal murakkabu apa nak apa pada kata Allah pun ni nak tarikh apa tak ada lafaz tarikh murakkab pula wal murakkabu dan bermula murakkab itu ya'ani oh jadi apa ni tomel eh tomel apa ni hamba gini berkata apa ni al-kalamu indan nahawiyina huwa ma zakarahu ha tengok mula pemi zakarahu tu hamba gini kata apa ni huwa huwa yaitu al-kalamu indan nahawiyina hamba gini tengok hamba gini ma zakarahu ma iyalah bare apa dia bare ma ma bare ay minal lafuzi al murakkabi al mufidi bil wad'i itu maksud bagaimana mana ma zakarahu yatlah menyebut iyo iyo tu iyo tu bukan musanneh ibu saya juga lah apa kita bunanya iyo zakarahu yatlah menyebut iyo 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 dulu asy-syaikhi al faqih zakarahu yatlah menyebut ia ya asy-syaikhu al-faqihu al-ustazu al-muqri ha tu dah dhamma apa ni khar dhamma akidiyah dah zakarahu yatlah menyebut ia ya asy-syaikhu al-faqihu al-ustazu al-muqri al-muhaqqiqi ha tu hu akidiyah ke ma dhamma ya dalamnya itu ke dalamnya zakarahu tu bila tu sama gini wal murakkabu dan bermula murakka itu ya'ani menghandaki iyo asyaykhu ay bil murakkabi ya'ani ay ya'ani bil murakkabi
yakni menghendaki ia asy-syaikhu al-faqihu dan menghendaki ia syekh menaki bil murakkabi dengan murakkab menaki ma akbare ma maqwagi yakni menaki ma akbare mare ma ma ai min al-lafzi mana terlafaz tarakkaba yan bersusun iyo iyo ma bersusun minis maini daripada dua isim nahawu zaidun qaimun dua isim tu zaidun isim yang pertama qaimun isim yang kedua dah bersusun dua isim dah bare yan bersusun iyo iyo ma daripada dua isim mana dua isim minis maini daripada dua isim yakni al-musnadi wal-musnadi ilaihi dua isim yakni al-musnadi wal-musnadi ilaihi musnad de musnad ilaihi nahu zaidun qaimun bermula zaid ialah berdiri ya zaid wa tusamma al jumlata al ismiyata wa tusamma de dinamai akhirion wa tusamma de dinamai akhirio akemma tarakkaba minismaininya watu sama dan dinamai akedio akebare ia bersusun iyo berdua isin ni dinamo ake jumlah ia bahasa isin sebagai jumlah ismiyah jadi zaidun qaimun dikatakan jumlah ismiyah so gitu au fi'lin wasmin atah pada kata ismaininya au ma tarakkaba min fi'lin wasmin atau bare lafaz ia bersusung ia ma daripada fi'il isim nahau qama zaidun ha qama zaidun tu qama fi'il zaidun fa'il wa tusamma al jumlatal fi'liyata wa tusamma de dinamai akhirio wa tusamma de dinamai akhirio ake ma tarakkaba min fi'lin wasmin wa tusamma de dinamai akhirio ake ma tarakkaba min fi'lin wasmin dan dinamai akhirio akibare ia bersusun ia daripada daripada pe'ed isim dinamai al-jumlata maksudnya kita sama namu al-jumlata al-fi'liyata akhir jumlah ia bahasa pe'ed
Al-Muraqqah, kita bahas dalam ketamanya. Muraqqah ini terbagi dua. Pertama, Pak Emah atau Muraqqah ini semaini. Ma bahre, yang ini lafaz. Ia bersusun ia ma kepada dua isi. Ini dikatakan jumlatun ismiyatun. Jumlah ia bahasa isi. Apa ta'ani jumlah isminya? Ia ma sudirat bismi. Ia iaitu jumlah ismiyah ni barai ni jumlah barai ia dimula akhir dia kemak mengisik kemudian mengisik kau panggil jumlah ismiyah nahu zaidun qa'imun barmula zaid telah yabdih ia zaidun membetakan qa'imun ni khabar hanya panggil jumlah kan kau panggil jumlah ismiyah aku barmula dengan apa ni mengapa isik ni so dia keduanya matarokaba min felin wasmi dia bare ia bersusun iyo daripada en dan isin ni dikatakan jumlah ia basuh en jumlah felin jatuh akhirnya ia masuk dirat bi felin iaitu jumlah felin jatuh bare ni jumlah ia dimula akhir dia kemak dengan en nahu koma zaidun. Nah, teko mana pakai? Maka saya panggil jumlah fa'liyah. Dia jumlah-jumlah mana pun yang perhimpun ni. Apabila ada membetaga khobar, saya panggil jumlah. Apabila ada fa'liyah, saya panggil jumlah. Sini, kita ada khobar. Sini fa'liyah, saya panggil jumlah. Dia jumlah ni ada berapa jumlah dia pecah dia jumlah dia ni bahagian jumlah pula
pandai apa ni jumlah-jumlah dah. Jadi apa ni? Kasih apa ni? Al-jumlatu dan qasimu ila salah satu aqsami. Bermula jumlah itu ia terbahagi ia kepada tiga bahagi. Tiga bahagi. Dia pertama kubro fakat, maknanya jumlah kubro, jumlah yang besar. Kubro fakat, maknanya jumlah tun kubro fakat. Satu. Yang kedua sugro fakat, maknanya jumlah tun sugro, jumlah yang kecil. Mana jumlah yang besar? Mana jumlah yang kecil? Yang ketiganya kubro wa sugro bi'tibar ini. Kubro be sugro menurut i'tibar. Mana-mana ada jumlah tu ada suara kubro. Hai tamu ni jumlah kubro saja. Ini suara saja. Tiada ada dua jumlah. Boleh kata kubro dia ada kata suara. Ada mana ni? Apa dia kubro? Bal kubro faqat ma waqa'a khabaruha jumlatan walam taqo' hiya khabaran. Ini tak lihat. Ada jumlah kubro ni. Fal kubro maka bermula kubro, maka bermula jumlah kubro sahaja. Ma iyalah bahari jumlah. Waqa'a khabaruha jumlatan. Bahari ia jatuh oleh khabarnya, khabar ma. Maka ada jumlah kubro ha. Bahari jumlah ia jatuh oleh khabarnya ma. Ialah jumlah. Khabarnya jumlah. Khabarnya jumlah. Khabar dengan jumlah. Sama ada jumlah isminya atau jumlah fi'il. Saya kira saya jumlah. Datuh khabar dia ha kan jadi jumlah. Ha kan khabar. Bara ni jumlah ia datuh oleh khabarnya mak ha ka'ade'enya khabaru ha dan jumlah. Walam taqo' hiya khabaran. Walam taqo' walha. Walha jadu jatuh iyo, iya, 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 mal. Dah khobar. Dia kata khobar, dia macam belum khobar. Ini misal contoh dia. Fal kuboro, maka bermula jumlah kuboro. Iya, yaitu jumlah kuboro ini. Jumlatu Zaidun koma abuhu. So, misal. Yang kedua, wa Zaidun jariyatuhu zahibatun. Zaidun jadi murtada. Koma fi'il. Abuhu fi'il bagi koma. Ini jumlah. Jumlah koma abuhu jadi khobar bagi Zaidun. Bagaimana khobar Zaidun? Jumlah koma abuhu. Koma abuhu ini bukan khobar. Jumlah dia khobar. Jumlah fi'il dia fi'il. Koma abuhu ini. Jadi jumlah koma abuhu khobar bagi Zaidun. Maka sini pokoknya orang panggil jumlah kubro. Sebab apa? Sebab ma waqa'a khabaru hajumlatan walam taqiya khabaran. Dia ni khabar. Jumlah dia tu khabar. So saya keduanya ini yang panggil ini jumlah fi'liyah kemudian dengan koma. Yang kedua wa Zaidun jariyatuhu zahibatun. Zaidun jadi mubtada. Jariyatuhu jadi mubtada yang kedua. Zaidun mubtada yang pertama. Jariyatuhu mubtada yang kedua. Zahibatun khobar bagi jariyatuhu. Sama dia jumlah mubtada khobar. Jumlah mubtada yang kedua dan khobar ya. Jadi khobar bagi Zaidun. Panggil jumlah isminya. Sini Zaidun ni mubtada yang pertama. Jariyatuhu mubtada yang kedua. Zahibatun khobar bagi mubtada yang kedua. Ini jumlah dia ni. Jumlah ni. Jumlah mubtada yang kedua. Serta khobar dia ni. Jadi khobar pula bagi. Khobar bagi mubtada yang pertama. Maka sini orang panggil, sini ni orang panggil jumlah kubro panggil.
Ini yang mula dan yang ini panggil juhi isminya ni. Mubadahnya. Haa, isi. Ini khobar. Ini yang juhi isminya. Ini yang juhi isminya. So. Yang kedua, surah faqat. Maksudnya, jumlatun surah. Jumlah ia kecil. Apa dia? Wasurah faqat. Ma waqa'at khobaran. Ma barek. Ini jumlah. Waqa'at ia jatuh ia ma hata jadi khobar. Khobar tak duduk dah. Apa dia? Wasurah de surah. De jumlah surah. Ia iaitu qama abuhu. Mana jumlah lah? Jumlah qama abuhu lah. Alam sosok di sini. Disok di sini. Kami semua. Ambil di qama abuhu lah. Qama abuhu panggil jumlah surah. Panggil jumlah di khobar dah. Wajar ya huzahibatun. Panggil jumlah surah. Kami sitok semua. Kami semua ni berkuro. Kami semua ni berkuro. Kami sosok di sini. Ambil lagi. Panggil jumlah surah. Ya ketiga kuburo wa suro bi'tibara ini. Jumlah kuburo dan suro menurut iktibar. Apa dia beriktibar? Beriktibar iktimana. Apa dia maknanya? Wal muhtaminatu lahuma. Dan bernu iktimah boleh tak anggung. Lahuma bagi kedua-duanya. Bagi kuburo dan suro. Kata juga kuburo boleh, suro boleh. Apa dia? Apa dia iktimah ni? Ma ilah ba'ari ni jumlah wa ma'a khobaruha jumlatan wa kanat khobaran. Ba'ari ia jatuh oleh khobar ni khobar ma ha kadir khobar jadi jumlah wa kan wal ha ada iya wa kanat wal ha ada iya iya jumlah iya iya jumlah tu ilah khobar tu contoh misal dia. Saya kata Zaidun abuhu gulamuhu muntalikun. Zaidun jadi mubtada. Zaidun mubtada yang pertama. Zaidun abuhu. Kali ya. Zaidun mubtada yang pertama. Zaidun bermula Zaid. Abuhu bermula bapaknya bapa Zaid. Gulamuhu muntalikun. Bermula hambunya tiga kali dah. Mubtada pertama, mubtada kedua, mubtada ketiga. Bermula Zaid abuhu bermula bapak bapa Zaid gulamuhu muntalikun bermula hamba Zaid dah pergi ia gulamuhu kat sini kata ijata ma'afihi as-salasati berhipu fihi padanya semua ni berhipu oleh tiga iaitu kuburo faqat suburo faqat atau al-muh al-tahumah. Mana jumlah suburo sini? Kalian menggantung dari toko ni. Mana kuburo, mana suburo menikmah. Fas suburo maka bermula jumlah suburo kalian ni iaitu gulamuhu muntalikun. Satu kami jumlah suburo wal kuburo dan bermula jumlah kuburo
Zaidun abuhu mutalikun. Semua sekali dah panggil gemulah kubur. Wal muhtamilatul lahuma dan ihtimah boleh tanggung bagi kedua-duanya bagi semua roda kubur. Yaitu abuhu gulamuhu mutalikun. Hani sini dikatakan ihtimah boleh tanggung. Nakata kubur boleh, surah boleh. Dan akan kata kubur. Fa innaha kubur. Fa innaha maka bahawasanya ni semua ni. Abu Hurairah ni. Kubur ya kubur bi i'tibari anna khabaraha jumlatan. Dengan i'tibar, dengan kira bahawasa khabarnya kubur bagi jumlah tu. Ialah jumlah. Khabar dia khabar bagi jumlah dan jumlah tu. Khabar dengan jumlah bagi ini abuhu mulamuhu abuhu mubtada yang pertama mulamuhu kesannya mulam mubtada kedua ini khabar bagi mulam hajullah ini khabar bagi abuhu khabar bagi jumlah wa suguro dan suguro dan semuanya kata mana suguro suguro dengan i'tibar bahawa sonyo jumlah itu dah khabar annaha khabaran maksudnya khabar jumlah tu khabar dah jumlah tu dah jumlah kula mulu tadi kula khabar tu tiga dah lama bagi kita macam gini dah tak puas bagi tiga pehal dulu dah lepas ni kita baca seri macam gerung-gerung ha. Wahatu rizabihi mimma laisa bimurakkabin nahawu zaidin waqama fahaza laisa bikalamin wa inkana lafzan liannahu ghairu murakkabin wahatu rizabihi dadi ihtiras dadi keluar bihi dengannya dengan al-murakkabin bihi bil murakkab yang bukan murakkab tapi dia lafaz tapi bukan murakkab wa haturiza bihi dadi keluar bihi dengannya bil murakkabi mana bukan murakkab dikeluar mimma daripada bare mimma daripada bare laisa bi murakkabin ai laisa murakkaban. Nah, sebab tu ba zaidah khabar laisan ba pada bi murakkabin ba zaidah ba hak tambah pada khabar laisan wa haturiza bihi da dikeluar bihi dengannya atau dengan dia dengan al murakkabi dikeluar mimma daripada bahre pada bahre sini ni ma bahre ai minal lafuzi allazi laisa bimurakkabin maksud bagaimana ma bare ay minal lafzi allazi laisa bimurakkabin ma bare yani lafaz ya tiada ia murakkab laisa bimurakkabin laisa murakkaban ya tiada ia ma yang murakkab. Mana contoh misal dia nahawu zaidin wa qoma hasasur. Sepama lapa zaidin dia lapa qoma tak susun dia sasur fahaza maka ini fahaza maka bermula ini ma laisa bimurakkabin laisa bikalamin ay laisa kalaman ialah tiada ia haza ialah kalam ke kalam kalau segi ilmu nahwu ia kena murakkab kalau bukan murakkab tak murakkab bukan kalam wa in kana ghayah pada kata laisa bikalamin
wa ingkana lafuzan sekalipun. Ha, ini pun sekalipun. Kalau apa ni? Kalau jauh. Wa ingkana dan jika ada iyo haza tu. Ialah lafaz sekalipun. Walaupun dia berlapa. Tapi tak murakat bukan kalam. Segi ilmu nahu. Sebab apa gitu? Li'annahu la ta'lif. Elak berkata laisa bikalamin. Sebab apa bukan kalam? Tiada kalam. Li'annahu kerana bahawasanya ma laisa bimurakkabin. Ghayru murakkabin ialah tidak ataupun tiada disusun akhir dia. Tak murakkab, tak bersusun. Maka bukan kalam. Ilmu nahwu. Wal mufidu ya'ani ma tahsulu bihil fa'idatu lissami'in nahawu zaidun qa'imun. Wal mufidu ay wa ma'nal mufidi. Wal mufidu ay wa ma'nal mufidi dan bermula ma'na mufid. Apa dia mufid? Ya'ani menghandaki iyo asya asyaikhura syekh bani al-faqih al-ustaz menghandaki ia ya syekh bi aibihi yani ayani bihi menghandaki ia syekh aibihi dengan dia dengan al-mufidiyam. Apa dia mufid? Manaki ma akbara tahsulu bihi al-faidatu lis-sami'i manaki ma akbara tahsulu bihi yahasi bihi dengannya ataupun dengan dia dengan ma hasil-hasil al-faidatu yang bagi tahsulu oleh faedah ada faedah ada kegunaan bare yahasi dengan dia dengan ma oleh faedah hasil-hasil itu lisamnya le taluk kata tahsulu hasil-hasil lisami'in bagi orang yang mendengar. Maknanya orang yang mendengar tu faham. Lisami'in maknanya bifahamis sami'in. Dengar faham oleh orang yang mendengar tu. Nahawu zaidun qa'imun. Zaidun qa'imun bermula zaid. Bermula zaid ialah ia berdiri ia zaid. Maka sini ni apabila mutakallim orang yang berkata dia kata zaidun qa'imun maka sami orang yang mendengar dia faham. Faham kerana faham bahawasanya subutul qiyami li zaidin sabe subuh ada berdiri tu dia zaid. Ha tu apa tu panggil apa ni asif ada dia sami ni sami tu. Bahawa sesungguh ada sifat berdiri itu tidak baik.
tu panggil apa ni? Al-Mufi eh. Wahatu rizabihi mimma laisa bimufidin. Wahatu rizabihi dari ihtiros, dari keluar. Bihi dengannya dengan al-mufidi, bihi bil-mufidi. Mimma daripada bare laisa bimufidin, laisa mufidan. Ia tiada ia malah mufid. Tak mau berpeda. Karena nahu as-sama'u fauqana wal ardu tahtana wan naru haratun. As-sama'u bermula langit, kainatun fauqana, ialah ada ia di atas kami. So wal ardu kainatun tahtana, dia bermula bumi, ialah ada ia di bawah kami. Wan naru haratun, dia bermula api, ialah panah ia ya an-naru. Ha, tiga-tiga ni. Fahaza la yusamma kalaman wa inkana lafuzan murakkaban li'annahu ghayru mufidin iza la yajahaluhu ahadun. Fahaza, maka baru ini mana ini? Fahaza, maka bermula ini mana ini? Fahaza, maka bermula ini mana ia pertama? Ataupun kami hazam ambil kali dalam. Fahaza, maka bermula ini ma laisa bimufidin. Fahaza, maka bermula ini ma laisa bimufidin. Nau as-sama'u fauqana wal ardu tahtana wan naru haratun la tusamma kalaman ay indan nuhati, la tusamma kalaman ay indan nuhati, ialah tiada dinamai akhirio akhir haza akhir kalam. Isi ulama nahum ke kalam. Wa inkana dejiko ada ia ya haza tu ilapa murakkab sekalipun. Wa inkana lafuzan murakkaban, wajah pada kata latu sama. Wa inkana dejiko ada ia ya haza, kami haza sanilah malaysa bui murakkabnya malaysa mufidana. Dejiko ada ia ya haza tu lafuzan murakkaban, lafa ia disusun akhir dia sekalipun. Ila apa murakkab tu? As-sama'u fauqana, dua lapa susun. Al-ardu tahtana, an-naru haratun. Lapa murakkab dah. Tapi dia tak mufid ya. Bapa kata apa ni dia ni laisa kalaman. Li'annahu li'anna tu. Li'ta'alim. Elak berkata laisa kalaman. Elak berkata Allah Rabbi. Elak pada kata la yusamma kalaman li annahu la ta'ali. Elak pada kata la yusamma kalaman sebab apa? Li annahu ghayru mufidin, kerana bahawasanya haza tu ghayru mufidin, ialah tiada memberi faedah. Apa tak mufid? Orang faedah juga. Izla ita'alim ita'alim jadi elak pada kata ghayru mufidin. Sebab apa tiada mufid? Iz la yajahaluhu ahadun, iz kerana tiada jahil akhirio akhir hazat oleh seorang. Orang tahu belakang dah tak jahil mana, orang tahu belakang dah. Iz la yajahaluhu ahadun, ahadun ahanan nasi, ahadun ahadun minan nasi, kerana tiada jahil akhirio akhir hazat oleh seorang daripada manusia. Semua manusia tahu belakang dah. Oh gila apa kerti dan mana langit? Muha tanung mana bumi? Bawah dah. Ha, api kan api panah api apa yang belakang dah. Ha, walaupun apa yang dah
Orang tak mana orang reti, orang reti kan sendiri dia. Hal tu, tak mufik lagi. Bila tak mufik, buka kalam. Wabil wad'i. Salah pada nak semua dia, salah apa lah. Kosak kelapa bil wad'i, dah jadi mu tak ada. Wabil wad'i, dan bermula bil wad'i. Padahal mata jerminya tu. Ina bahab bil wad'i. Ai bil qasdi, ai tafsir makna bil wad'i, ai anti bil wad'i ni bil qasdi minal mutakallimi. Dia apa ni al wad'i dalam jarminya waktu dia boleh bahas dua, sama ada al wad'i dengan al qasdi ataupun al wad'i al wad'i al arabi. Kalau al wad'i makna al qasdi, maka itu apa ni? Bukit kalam. Dia naknya al-wad'in al-arabi. Oh, dia kata kalam. Ay bil-qasdi minal mutakallimi. Dengan kosak. Kosak tu mana? Minal mutakallimi. Mital mahazuh. Ha pada al-qasdi. Hala kaunihi sadiran minal mutakallimi. Ha kadeenyo al-qasdi. Ialah keluar ia daripada mutakallim, daripada orang yang berkata. Ini kosak dah. Fala yuqalu fihi kalamun. Maka tiada dikatakan fihi padanya fi al-lafuzi al-murakabi al-mufidin. Jadi dikata akal kalam hatta yaksidal mutakallimu ayyan wiyal mutakallimu attakalluma bihi fala yuqalu fihi kalamun. Maka tiada dikata fihi padanya pada al-lafuzi al-murakabi al-mufidin, pada lafaz ye murakab dia mufid. Kada dikata akal kalam hatta sehingga mengoyo sehingga boleh kata kalam hatta sehingga yaksidal mutakallimu, sehingga mengkosak oleh mutakallim. Apa dia mengkosak? Ai ai tak mesti makna yaksida. Ai arti yanwiyal mutakallimu attakalluma bihi, maknanya meniak, meniak oleh orang yang berkata, meniak attakalluma wajanuya ake berkata-kata bihi dengannya atau dengan dia, bihi dengannya berkata-kata tu dengan dia, dengannya maknanya dengan al-lafuzi al-murakabi al-mufidi. Ya nak niat dulu dah. Ini kata tu. Ini sekali ni kalau kata apa ni? Buat yang mana bila qasdi. Wahatu rizabihi min kalamin na'imin wassakorani wa ma yu'lamu minat tuyuri fala yuqalu fi syai'in min zalika kalamun wa in kana lafuzan murakkaban mufidan fi zahiri li annahu ghairu maqsudin wa haturizabihi dadi ihtiras dadi keluar bihi dengannya dengan al-qasdi bihi bil qasdi keluar min kalamin naimi wasakarani daripada cakap orang yang tidur dia orang yang mabuk. Orang tidur ni kecek arak lah. Ha, dia tak kasut apa dia tidur berkecek arak. Aina tadhab ataupun koma zaidun lah. Dia tidur tapi kata koma zaidun, zaidun qaimun. Maka tak apa orang tu, orang tidur tu tak apa orang tidur walaupun bahasa arak aduh, bahasa arak aduh dia ada lapar, ada murakab, ada mufid, tapi bukan kalam. Sebab apa? Sebab dia tak kosak. Ni tiba atas apa ni, atas kata apa ni wadah dengan mana al-qasdi.
Kalau kita batu, ada kita juga. Walaupun dia tidur sekali pun dah. Kita arak, tak apa. Ni kalau apa ni, tiba Al-Qasdi. Tapi orang tidur, dia orang yang mabuk ni dah. Tolak kira dengan dia. Orang mabuk kita arak dah. Koma Zaidun. So, wama yu'lam atas pada kata kalamin na'imi. Wama yu'lamu minat tuyuri. Wama debare delafas dan lakusi yu'alamu ia diketahui akhirnya wama debare ay minal lafuzi al-murakabi al-mufidiyya mana yu'alamu ia diketahui akhirnya ke ma diketahui minat tuyuri dari pasal burung-burung daripada burung-burung mana burung boleh catch ada kaya burung apa ni burung apa panggil apa ni burung kemala kubah tu. Kau panggil muka lebar dah. Dia kecek. Kau masak itu. Kau masak itu. Tak payah dia tu luk kira dah. Tak kata kekalamu. Kalamu tu. Wama yu'lamu minat tuyuri. Debare de lafaz. Ia diketahui akhir dia kema daripada. Sekala buru-burung. Orang okay, panggil apa ni? Cakap pe burung ni cakap pe burung orang pe head orang geti dah apa ni misa burung ni berkata ni kata koma Zaidun atau dia kata Zaidun qaimu engkau tahu dia ada gitu dah dia geti maka tu buka kalam walaupun kecarak sekalipun pak tak kosak dia kata sendiri ya. Ha semua ni fala yuqalu. Fala yuqalu maka tiada dikatakan. Fi syai'in min zalika kalamun. Maka tiada dikatakan. Fi syai'in min zalika pada suatu min zalika daripada demikian itu demikian itu. Min zalika daripada demikian itu kalamin na'imi wasakaroni wama yu'lamu natuyuri kada dikata kalamun saya bagi yuqalu kada dikata ke kalam maka tiada dikata kepada suatu min zalika daripada demikian itu kalamin na'imi wasakaroni wama yu'lamu natuyuri dah kada dikata ke kalam wa in kana lafuzan murakkaban mufidan fi zahiri sekalipun ha kita ai royah wa in kana wangi royah pada kata la yuqalu de jika kana ado iyo syai'un min zalika kami kana wa in kana dan jika ado iyo syai'un min zalika ialah lafaz ia murakkab lagi mufi pada zahir fi zahiri pada zahir pada zahirnya lah pada murakkab ada mufi dah tapi dia ni kata kalam sebab apa gitu li annahu li ta'lim elak berkata la yuqalu li annahu kerana bahawasanya syai'an min zalika ghairu maqsudin ay ghairu manwiyin ghairu maqsudin ay ghairu manwiyin dah tidak dikosak ke dia tiada diniat ke dia tak niat ke apa dah kata gitu ya bayar orang tidur dia orang mabuk dah bayar burung qawluhu wa aqsamuhu salasatun Allah Allah
Ya'nu al-ismin mujarradi isyuruna wasnan. Segala wazir-wazir bagi isi yang mujarrad ialah 20 dan sebuah wazir. Sama dia isi, isi mujarrad ketiga. Pertama, al-ismin mujarradi as-sudasi. Isi mujarrad ia bahasa tiga huruf. Tiga huruf huruf dia. Maka isi mujarrad ia bahasa tiga huruf ada sebelah wazir. So, yang keduanya al-ismul mujarradu arba'iyu. Isim mujarrad ia bahasa empat huruf. Huruf itu empat, huruf itu empat. Ada ada malay ni. Eh, apa ni macam ada contoh dia malay dah. Kuf leh, kuf leh tidak huruf. Kemangguran asal kuf fa leh. Perkataan unukin. Jadi kami tidak huruf. Kami yang bahasa empat huruf. Maka empat huruf huruf asal. Ada lima wazir. Dari tiganya isim mudarat ia bahasa lima huruf. Ada lima huruf di huruf asal. Ada empat wazir. Arba'atu awz. Ini empat wazir. Dapat sekali. Sebelah lima. Pak, ini 20, semua 20. Dari 20 ni ketiga lah. Kepada ia bahasa 3 huruf, ia bahasa 4 huruf, ia bahasa 5 huruf. Ha, dia kasat mal dia lah. Wa aqallu hurufil fi'lil mujarradi salasatun wa aktsaruha arba'atun. Wa aqallu hurufil fi'lil mujarradi, dan bermula sekurang-kurang bagi seluruh huruf-huruf fi'il yang mujarrad. Al fi'lil mujarradi ay ay sawa'un kana sulasiyan au ruba'iyan. Al-fi'lil mujarradi ay sawa'un kana sulasiyan au ruba'iyan. Dan bermula sekure-kure bagi segala huruf-huruf bagi fi'il mujarrad. Al-mujarradi maknanya al-mujarradi ia disunyi akhirnya dari bertambah, tak tambah dah. Al-mujarradi ay al-mujarradi ani zidati. Al-mujarradi al-mujarradi ani ziyadati. Ye disunyi akhirnya akhir pe tu daripada tambah-tambah huruf dia orang. Sama dia pe mujarrad ay sawa'un kana sulasiyan au ruba'iyan. Sama sahaja ada ia pe mujarrad ye bahasa tiga huruf atau ia bahasa empat huruf. Sekurang-kurang huruf dia hanya salah satun. Ya, tiga huruf. Sekurang-kurang huruf mujarrad. Sebab kata apa ni? Doroba. Nasoro. Itu sekurang-kurang huruf dia. Tiga huruf. Wa aksaruha. Dan bermula sebanyak-banyaknya hurufi. Al-Fatihah. Wa aksaruha dan bermula sebanyak-banyaknya hurufi al-fi'lil mujarradi arba'atun ay arba'atu ahrufin. Empat huruf sebanyak-banyak dia. Wa aqallu wa aqallu hurufil fi'li al-mazidi fihi arba'atun wa aksaruha sittatun. Dan bermula sekurang-kurang bagi huruf bagi fi'i al-mazidi fihi bagi fi'i al-mazidi fihi ia dizaidah ia ditambah
fihi tambah-tambah teman no. Fihi pad padanya pada al-fi'li ya. Sekali huruf dia nya arba'atun ay arba'atu ahrufin. Empat huruf seperti kata akrama. Akrama ataupun qatala. Arti kau empat huruf. Wa aktsaruha sittatun. Dan bermula sebanyak-banyaknya huruf al-fi'lil madhifih ialah ane huruf sittatun ay sittatu ahrufin. wa'alam annal fi'la yang qasimu ila samaniyati aqsami. Wa'alam dekatahawi olehmu. Jadi pun ni al-wawu. Al-wawu bermula wa pada wa'alam. Maudu'atun lil isti'nah fil bayarihi. Wa ni di hatta kedok isti'nah al-bayarihi. Al-wawu ni aku ya datuk ya usabaya ni pada jawab so'am qadar. Pada jawab pertanyaan muqaddarin. Jadi tak kedi apa dia. Aku so'am apa ni? Kita kena ke dia aku soal tak kena ruhu bukanlah tak kena dia soal pada ka'anna sa'idan seolah-olah orang yang menanya sa'alahu menanya iya ya as-sa'ilu hu apa dia ke musamnya dia tanya musamnya kam in kisa mil fi'li ya ayuhal musamniku. Barulah berapakah terbahagi oleh fi'il di musanneh. Ada berapa musanneh? Waqala lahu. Dia berkata yang musanneh. Lahu baginya bagi as-sa'il. Bagaimana? Alam ketahui olehmu.
wa alam annal fi'la diketahui olehmu, diketahui olehmu ya man yata'atta minhul ilmu. Mung ya, mung itu gimana mung dah? Lam, ketahui olehmu ya man. Ya man yata'atta minhul ilmu. Ketahui olehmu ya man yata'atta minhul ilmu. Hei mereka ya mungkin, ya boleh, minhu daripada man, minhu daripada man oleh tahu. Mana dia ni tak bodoh, tak gila dah. Kalau ngaji reti ya man yata'atta dah. Apa kena tahu? Ketahui annal fi'la akan bahawa sub'i itu yang qasimu ialah terbahagi ia, ya al-fi'lu terbahagi ila samaniyati aqsamin kepada lapis eh semua. Oh ni dalam bab ilmu sorah ni dah. Bukan bab nahung. Dalam bab nahung eh terbahagi tiga, madhi, mudhari, amma. Dalam bab sorah lain pula ni pakai sorah. Terbahagi kepada lapis eh semua. Eh lapis bahagi. Terbahagi kepada lapis bahagi. Ada lapis bahagi. Al awalu as-sahihus salimu wa huwa ma salimat hurufuhul asliyatu min mudha'afatin wa hamzatin wa illatin wa hu. Al awalu al-qismul awalu, al awalu al-qismul awalu min sama niyati aqsamin, bermula bahagian pertama daripada lape bahagi as-sahihu ay al-fi'lu sahihu as-salimu, ya pertama ya sahih lagi ya salim. As-sahihu ay al-fi'lu as-sahihu as-salimu, pertama ya sahih mana ya sihat. Assalamu ya salim ya salam. Ya selamat lah. Apa ta'arif yang sahih? Salim. Wahuwa tadi dia. Wahuwa ma salimat hurufuhu al-asliyatu min mudha'afatin wa hamzatin wa illatin. Wahuwa dan yaitu al-fi'lu as-sahihu salimu ni ma iyalah bare ay minal fi'li kata pe salimat hurufuhu yaslama yasdahtara hurufuhu oleh segala huruf-hurufnya ma huruf-huruf al asliyat kepada kepada kata hurufuhu huruf-huruf al huruf-huruf ia bahasa asal selamat selamat min mudha'afatin daripada mudha'ah daripada berganda-ganda. So de daripada hamzah, maknanya tak ada hamzah di huruf asal dia, de daripada huruf elak dikatakan ai eh pada kata kamu tu dengan ai fa'ala
Roh dikatakan lebih sama tu melef anda. Maka apa? Maka kalau panik, kalau setiap huruf sama tu dengan po ain le, maka dia panggil huruf semua ni. Semua ni nun, sa, roh dikatakan huruf asal. Huruf ia bahasa asal. Baik sama tu nak fa ain le. Soal lagi lah, kita kata af'ala. Kalau contoh dia ni apa ni? Ni apa ni wazir dia, penimbang dia. Ni mahu semua akram. Akram Hamzah yang betul tak tahu ni. Fas, kasam betul dengan fa. Roh sama betul dengan an. Bisa betul dengan le. Akal ni le. Kami, ni amir pun ni huruf za'idah ni. Huruf ambuh le. Huruf ambuh. Apa, tak sama betul dengan apa le. Sama betul dengan apa, panggil huruf ambuh, huruf ziyadah. Itu soal lagi, sebab kita kata le. Istakhrajah. Istakhrajah. Nah, cari mana huruf asal kata tanya. Mana huruf asal, mana huruf za'idah. Nah, itu kita pun ambil apa wazir dia. Istaf'ala. Hamzah. Sin. Nata. Hani. Khoroji. Maka khoroji huruf asal. Alih sinta di ziyadah. Tanya. Sama itu huruf asal. Kita nak kenal, kita nak kenal mana huruf asal menurut Zaidah. Sebab dalam kaum mana? Dalam kaum mana kita cari makna? Yang cari istakhrajah. Dari cari akramah. Tapi huruf asal dia. Asal dia kharajah. Yang cari kharajah itu kuat. Itu boleh dalam kaum mana dia. Waktu nak di kaum mana kerti huruf asal dia dah. Nak tahu apa ni mana huruf asal menurut Zaidah. Maka di huruf asal dah. Di huruf asal tu tak ada muta'ah. Tak ada tanda-tanda mana muta'ah. Sebab kita kata ni muta'ah ni. Muta'ah sebab kata ada. Ataupun roda. Mana tanda-tanda? Ada sahaja ni ada-ada. Roda sahaja roda ada. Kalau ada muta'ah, bukan sahih. Yang ada mutaah, yang ada kandu. So, yang ada apa ni? Mutaah di huruf asal tu. Dia jangan ada hamzah. Sebab kata kata apa ni? Mana hamzah? Mana kau? Aku yang bukan. Mana aku malu kau berani? Hamzah, hamzah ni papan E tu hamzah. Sebab kata apa ni? Akala dah. Akala. Akala papan E tu. Hamzah. Maka itu akala itu bukan sahih salim. Wa in latin de huru elak. Yang ada huru elak. Sama ada di pop eko, di aif eko, di lep e yang ada huru elak. Kalau ada huru elak, maka bukan sahih salim. Tarikh dia hanya sahih salim. Baru ia sejahtera, ia selamat. Oleh huru-huru asal. Oleh huruf-hurufnya ia bahasa asal. Selamat daripada mudha'af. De hamzah de huruf elak. Mana huruf elak? Wa huruful illati. Al wawu wal ya'u wal alifu. Dan bermula. Sekali huruf elak. Ilah wa de ya de alif. Semua ni. Mungkalibatan. Mungkalibatan. Anhuma munqalibatan jadi ha ha pada al alifu hala kauniha munqalibatan anhuma ha kada enyo al alifi ialah tertukar ia alif munqalibatan ia tertukar ia alif tertukar anhuma daripada kedua-duanya anil wawi wal ya'i daripada wadaya
Alif tu kepada wadiyah lah. Sebab kata qala. Asal dia qawala. Ba'a. Asal dia ba'ya'a. Qala. Asal dia qala. Udah alif ya. Kita kata apa ni? Qala. Qala. Asal dia ni qawala. Alif tu kepada wad. Ba'a. Asal dia ni ba'ya'a. Ya. Itu kepada dia. Maka sini semua ni bukan soalan ni. Mak tukar eh. Nahau fadula. Nahau fadula. Nahau dah. Nahau jadi khabar bagi mubtada'i mahzuh. Tak ada ai. Wa misalu zalika. Wa misalu zalika al-fi'li as-sahihi salimi nahawu fadula. Dan bermula misal bagi demikian itu. Tengok surah, tengok surah bani bawah dia tu. Dia kata bani qawluhu. Qawluhu hurufuhu al-asliyatu wahiyya al-lati. Ini dia inobi. Mana huruf-huruf dia bahasa asal. Wahiyya al-lati tuqabalu bil-fa'i wal aini wal lami wahiya, dan yaitu hurufuhu al asliyatu, huruf-hurufnya ya bahasa asal, allati ai al huruful lati, iyalah segala huruf-huruf ia membetuli iyo iyo allati huruf dam dengan fa bil fa'i ai bi fa'il fi'li dengan fa ngapop e wal aini ay wa ainil fi'li wal lami ay wa lamil fi'li. Setiap huruf yang membetuli ia dengan pop e de ai e de lef e apa ni huruf asa. Ya lagi kata wa qauluhu muqalibat anhum anhum ma ada bin nasbi dengan asa baca muqalibatan tu. Halun minal alifi, jadi khabar al alifi ya. Ay la khabaru la la khabarun anhu, tidak jadi khabar anhu daripada al alifi, bukan la khabarun anhu, tidak jadi khabar anhu daripadanya. Anhu daripada, daripada ni daripada huruf illati ya. Anhu daripada pada huruf illati ya. Bukan khabar situ ya, ha pada apa ni al alif ya. Intaha su ya isma'il. Isma'il tu aja nak ha apa ni dia dua orang kalau apa ni intaha isma'il ha ya nama, nama dia kalau musanna ya rosak dah intaha. Fa in salimat minal illati la minal mudha'afati awil hamzati wahu fahuwa sahihun ghairu salimin. Fa in salimat, maka jika sejahtera ia, selama ia minal illati daripada huruf elak, tak ada huruf elak di dia tapi ada mudha'ah, ada hamzah, hari dia panggil lah lapar tu dah. Fa in salimat, maka jika sejahtera ia hurufuhu al asliyatu dan maka jika sejahtera ia, selama ia huruf-hurufnya ia bahasa asal tu, sejahtera sejahtera minal illati daripada huruf elak. Al illati ay min, minal minal illati ay min huruf illati, al illati ay min hurufil illati, selama daripada huruf elak. Mata ada huruf elak di, tak ada huruf elak di huruf asal tu di pop e, tak ada huruf elak di f e, tak ada huruf elak lagi mak. Tapi dia ni la minal mudhafati ay la, la salimat, la la salimat
minal mudha'afati awil hamzati. Tiada, tiada selamat ia daripada mudha'ah, daripada huruf mudha'ah. Minal mudha'afati ay minal hurufi al mudha'afati. Maksudnya huruf-huruf yang dikandu-kandu akhir dia ataupun hamzah, maknanya di pop e ko ataupun di aif e ko di lip e ni ada mudha'ah ataupun ada hamzah. Hagana panggil e tu fahuwa sahihun ghairu salimin wa fahuwa maka yaitu fahuwa maka yaitu fahuwa maka yaitu fahuwa maka yaitu masalimat hurufuhu al-asliyatu minal illati la minal mudha'afat lahu hamzati dam ya fahuwa. Fahuwa maka yaitu masalimat hurufuhu al-asliyatu minal illati la minal mudha'afati awil hamzati sahihun ay fi'lun sahihun ghairu salimin. Nama dia ialah pe'e ye sahih ye tiada salin pe'e sahih dah tapi tak salin tak terah sebab ada paling mudha'ah di hamzah wassani al-mudha'afu wassani ay wal wal kismusani wassani ay wal kismusani dan bermula bahagian kedua daripada lapan bahagi al-mudha'afu ay al-fi'lul mudha'afu dan mudha'ah apa tadi dia mudha'ah wa huwa kismani wahuwa dan yaitu al-mudha'afuna kismani aizu kismaini mengazu dah wahuwa jadi mubtada kismani tu khabar tak mutabaqah tak muafakat antara mutakhabar tu lah tak muafakat nak takdir dengan mudha sebab wahuwa mubtada mufrad kismani khabar tasniyah dah tak sopo dia mutada khabar dengan sopo dah mutada khabar dengan sopo. Kalau mufrak, sama mufrak. Wahuwa, wahuwa zu kismaini. Wahuwa dan yaitu al-mudha'afu, mudha'ah. Zu kismaini ialah ampunyai dua bahagi. Baca dua orang mudha'ah ni. Mudha'afun sulasiyun. Bada pada kismani. Mana dua bahagi? Ya pertama, mudha'afun ay fi'lun mudha'afun sulasiyun. Pertama pe'e mudha'ah ia bahasa tiga huruf nahawu madda. Madda asal dia madada madda sa'adu didda tu tu panggil pe'e mudha'ah tu panggil pe'e yang digandu-gandu okay. Asal dia nya madada ada dua huruf yang serupa asal ada dua huruf yang serupa atau panggil PM mudha'ah maka di itu kau boleh huruf lain jadi madda lah. So yang kedua wa mudha'afun ruba'iyun maknanya wa fi'lun mudha'afun ruba'iyun de PM mudha'ah ia bahasa empat huruf nahau nahau mah maha. Tengok pandang bawah dia kata qauluhu. Qauluhu mudha'afun sulasilah wahwa. Wahwa ma kana ainuhu wa lamuhu min jinsin. Dia apa ni? Fa'i mudha'ah sulasi fa'i mudha'ah ruba'i. Ya ada tarikh sama asim. Ayo tarikh bawah dia tarikh dia nya
wahuwa dan yaitu, wahuwa dan yaitu al fi'lu al mudha'afu as sulasiyu, wahuwa dan yaitu fi'il mudha'ah, ya bahasa tiga huruf ni ma iyalah bar ay minal fi'li tetap kana ainuhu walamuhu yan adalah ain pe'enyo ma walamuhu dele pe'enyo ma sebelah dia boleh berlagu ain mana ain ena ain ele pe'en dia min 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 taluk mahzuh khabari kana ai kainaini min jingsin wahidin maka na ainuhu walamuhu kainaini min jingsin wahidin bare ni pe yan adola ai pe nyoma dele pe nyoma ialah ada kedua-duanya ainu walamuhu daripada jenis ia satu. Ini tolong sebab ini sebab kata apa ni madda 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 ni main-main eh mana lah eh ada tu buah ni hodoh ni hanya kaya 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 ada satu cek tu asal dua hodoh eh asal dia ni madada madada ni poh eh ni air eh ni panggil ni panggil daya tamu atau air eh air eh daya kedua leh eh maka di antara ain n dan lef n ni ain n dan lef n ni panggil apa ni? Jinsin wahid jenis dia satu, sama-sama modal sama-sama modal maka sini orang panggil madda ni orang panggil pe n mubaaf pe n mubaaf tu lah dia sebab apa ni bapa kata yang mudah frustrasi bayar apa ni aif elah area ni hak sopo huruf ya sopo lah so wa qawluhu wa mudha'afun ruba'iyun wa qawluhu dan bermula katanya musannih ni kata-kata wa mudha'afun ruba'iyun tu dia kata gitu tu apa tarikh dia wa huwa majana safa'uhu la mahul ula wa ainuhu la mahussaniyatu wa la mahu assaniyata nahu mahmaha wa huwa dan yaitu wa huwa dan yaitu al fi'li al mudha'afi arba'in ma iyalah bare ay min al fi'li atau eh jana safa'uhu lam ula ialah bare ia sejenis fa'uhu oleh pope'enyo ma sejenis lamahul ula akele pe'enyo ma ia pertama mananya pope'e sepengal pe'e pertama wa ainuhu atau pada kata fa'uhu wa ainuhu la mahusaniyata de sejenis oleh ai pe'enyo ma akele pe'enyo ma ya kedua nahau mah mahara mah maha ini pahut ni so dua tiga empat ni min ya pertama tak panggil pakulit ini tapi kita ambil wajah dia lah wajah dia ni pak lala pak lala
fa la la nu asal ni mausu sama tengah pok n ayat n ni lekat ha maka kho ya pertama tu dikata ke ayat n ayat nul mi ya pertama dikata ke la mul ta'in ayat nul Hoi, hoi akhir itu dikatakan lamutin asalnya. Jadi pop e, pop e support dengan pop e itu support dengan ain. Pop e ini support dengan left e yang pertama. Sama-sama ni. Pop e pertama ni, pop e ni. Support dengan left ear pertama sesama mi. Pasang ain e. Support dengan left ear kedua sesama fo. Maka ni awak panggil pe e roba'i. Pani pe e roba'i. Pani Allah Rabbi. Panggil pani pe e muda'ah roba'i. Pe e muda'ah roba'i. Ai qala atau semana atau semana atau semana mah maha kerja mana mah maha ai qala mah mah ai ukfuf ukfuf ai arti arti mah maha ni qala mah mah maknanya qala berkata ia seorang mah mah ai ukfuf atau semana apa makna mah mah ai ukfuf teguh olehmu teguh olehmu dek gale olehmu dek sekak olehmu teman dia teman mah mah wasalisu al mahmuzu wa huwa ma kana ainu filihi aulamuhu hamzatan nahwu saala wa malaa wasalisu wal qis wal qismus salisu dan bermula bahagian ketiga ialah al mahmuzu al fi'lul mahmuzu ya mahmuz apa tarikh dia wa huwa dan yaitu al fi'lul mahmuzu ma ialah bare ai minal fi'li tak emah maksud jemaah ma kana ainu fi'lihi ialah bare apa yang adalah ain fi'nya ma aulamuhu atau la fi'nya ma hamzatan khabakana ialah hamzah kalau di ain fi'n ataupun di pop e tu ada hamzah kalau benar kalau di ain fi'n ataupun di la fi'n ada hamzah apa panggil e mahmuz misalnya nahawu nahawu sa'ala wa mala'a ha sa'ala hamzah tu duduk di ain fi'n wa mala'a duduk di lam fi'n maka dia panggil fi'n mahmuz sa'ala orang panggil fi'n mahmuzul aini ha nama dia wa mala'a orang panggil fi'n mahmuzul lami sa'ala wa mala'a sa'ala menanya atau minta ia wa mal'a mana penuh ia ar warabi'u tapi ada soal lagi ni ya PM Mahmuz dia tiga PM Mahmuz Mahmuzul Fa'i Mahmuzul Aini Mahmuzul Lami nak tambah lagi dah tak ni wa huwa ma kana ainu filihi depa ainu nak lagi ni nak kata ni wa huwa ma kana fa'u fi'lihi au ainu fi'lihi
aulamuhu hamzatan. Bagi depan dia dah. Gini. Tidak atur nak mula lagi. Wahuwa makan makana paku kelihi aw ainun kelihi apa dia wahuwa dan yaitu al mahamuzu ma ialah barir pe yan adalah pope enyo atau ain pe'enyo atau lenyo le pe'enyo aulamu aulamu fi'lihi ya hazan aulamu ay aulamu fi'lihi atau le pe'enyo satu ya tengah au tu pakai tengah wa itu kata apa ni ma itu apa itu kata nah ya itu kata au wa ainun kata ainun apa kata tengah au kalau tengah wa nah itu ada aku anak awal tak sih boleh pilih. Awal awal anak awal tak sih boleh pilih. Sama ada di ayat sama ada di pop e ataupun di ayat e ataupun di lep e tak kena awal ya. Tak kena awal. Ya tengah awal ni jam ini dihipung ni tak hipung. Sama ada tak sama ada di pop e ko ayat e lep e ada hamzatan. Ialah hamzah. Ha tak mesti tersuat pada nahwu. Nahwu nahwu akhaza. Busa ke akhaza. Nahwu akhaza wa sa'ala wa mala'a. Apa nahwu tu bu? Nahwu akhaza. Zakti. Akhaza wa sa'ala wa mala'a. Akhaza kembali kepada fa'u fi'lihi. Warabi'un al-misalu warabi'un wal-qismu al-rabi'un dia bermula bahagia keempat al-fi'lul misalu misal apa ta'rif dia wahuwa makana fa'u fi'lihi harfa'in latin nahu wa'ada wa'yasaro wahuwa dan yaitu al-fi'lul misal ma iyalah bare ay minal fi'li mana kana fa'u fi'lihi yan adalah pope enyo ma ialah huruf ela harfa in latin di pope ada huruf ela nahu wa ada wa yasaro ha wa ada tak ada wa huruf ela yasaro ha, ya maka wa ada yasaro bagi pe misa wal khamisu al ajwafu Allah.